Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan membincangkan susunan jamak pada surah An-Nisa ayat 75 dan 76. Ayatnya wama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustadafina minar rijali wan nisaa wal waldani alladhina yakununa rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Khilaf pada ayat ini pada lakum sukun mim jamak, nisa mad mutasil, rabbana mad munfasil, dan waja'an lana waliyan waja'an lana waliyan waja'an lana akan ada taruka gunnah kat situ. Okey, bacaan pertama bagi Imam Qulun dengan sukun mim jamak wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, dan tawassut munfasil, wal munsarafina minar rijali wan nisaa wal waladina alladhina yakulun, dan qasm munfasil, rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Okey, seterusnya qulun tawassut munfasil dan tawassut munfasil, rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Okey, bagi waraf pula dia akan baca isbab pada muttasil dan munfasil. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Okay. Bacaan seterusnya pada khalaf. Khalaf akan baca waliya waj'al lana. Dia akan baca, dia kan tak akan ada gunnah. Dia akan taruh gunnah. So dia akan baca waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Okey, seterusnya bagi qulun, kembali pada qulun iaitu dengan istilah mim jamak. Lepas tu tawassut muttasil dan qasm mufassil bersamanya Ibnu Katsir dan Abu Ja'far. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustadafina minar rijali wan nisaa wal waladani alladhina yakununa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Okay, seterusnya akan berita wasat mufasil. Rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira. Okey. Seterusnya pada alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah. Khilaf pada amanu bagi Warash. Warash akan baca tawassut dan isbab pada badal. Okey, bacaan pertama bagi qulun alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah. Lepas tu Warash alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah. Okey. Seterusnya walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilil tagut. Semua imam baca sama. Seterusnya faqatilu awliya asyaitan. Pada ini ada khilaf pada faqatilu dan awliya, iaitu mad muttasil, mad munfasil dan mad muttasil. Okey. Qulun akan baca qas munfasil dan tawassut muttasil. Bacaan pertama qas, faqatilu awliya asyaitan. Qulun bacaan kedua akan baca tawassut, faqatilu awliya asyaitan. Warash akan baca kedua-duanya dengan isbab, faqatilu awliya asyaitan. Okey, seterusnya inna kaida syaitani kana dha'ifa. Semua baca dengan bacaan yang sama, iaitu inna kaida syaitani kana dha'ifa. Okey, itu saja daripada saya. Surah An-Nisa ayat 77. Tong ayat alam tara ilal ladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah. Okey, khilaf ayat di kalimah qila lahum kuffu aydiyakum as-salah dan juga wa atu. Okey, baca pertama qulun baca dengan iskam jamak dan juga tawas iskam jamak dan juga tasmu fasih bersamanya duri Abu Am dan Imam Ar-Ruh. Alam tara ilal ladina qila lahum kuffu aydiyakum. Seterusnya qulun baca dengan tawas mufasih dan iskam jamak. Qila lahum kuffu aydiyakum. Okey, ketiga baca oleh Imam Wash dengan Imam Ibn Fasil. Dua harfah paling panjang iaitu nahakat dan juga iskab jamak taghlis as-salah dan badal wa'atu dengan dua harfah. Qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakah. Seterusnya khuas baca dengan tawassut badal dan juga Imam Ibn Badal. Wa aqimus salata wa atuz zakah wa atuz zakah. Okey, seterusnya Imam Hamzah baca dengan tahqiq, baca dengan tahqiq. Tahqiq
huruf la as-salah jadi kasra ba atu. Wa aqimus salata wa atuz zakah. Okey, sebenarnya qulun baca dengan silah min jamak dan kasr mufassil. Bersamanya ashabu silah iaitu Ibnu Katsir dan juga Abu Ja'far. Qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah. Qulun sebenarnya qulun baca dengan tawassut mufassil dan juga silah menjamak. Qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah. Maksudnya Imam Susi merupakan ashabu idgham baca dengan idgham kalimah qila lahum dan juga tawassut mufassil. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Maksudnya Imam Syam baca dengan ismam qila lahum dan tawassut mufassil bersamanya Imam Kisai. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Dan seterusnya Imam Ruwais baca dengan ismam qila lahum juga tapi dia qasam mufassil. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Okey. Seterusnya potong ayat seterusnya. Falamma kutiba alaihi bul qitalu idza fariqum minhum yakhshawna an-nasa ka khasyatillahi aw ashadda khasyah. Okey, baca pertama biasa dimulai dengan mengqulun. Tapi dia qasrul ha dan dhammah mim kalimah alaihim dan juga iskan mim jamaa al wahmin hub. Falamma kutiba alaihim al qitalu idza fariqum minhum yakhshawna an-nasa ka khasyatillahi aw ashadda khasyah. Okey, wash ataf tapi ada naqal kalimah aw ashadda yakhshawna an-nasa ka khasyatillahi aw ashadda khasyah. Okey, seterusnya qulun baca dengan silah mim jamaa bersamanya siapa? Ibnu Katsir dan juga Abu Ja'far. إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. Okay, seterusnya Abu Amr membaca dengan kasrul ha dan mim pada kalimah alaihim. Falamma kutiba alaihim al-qitalu idza fariqum minhum. Okay, seterusnya Imam Hamzah dibaca dengan dhammah kedua-dua ha kedua-dua huruf iaitu ha dengan mim dengan alaihim. Sebabnya khalaf asyir dan Yaqub. Falamma kutiba alaihim al-qitalu idza fariqum minhum. Okay, seterusnya Imam Kisai dibaca dengan alaihim tetapi dari ihmalah khasyah. Falamma kutiba alaihim al-qitalu idza fariqum minhum yakhshawna an-nasa ka khasyatillahi aw ashadda khasyah. Okay, seterusnya khalaf dia ada syaktah kalimat pada perkataan au asyatta fa khasyatillahi au asyatta khasyah. Okey, maksudnya potongan ayat faqalu rabbana lima katabta alaina alqitala laula akhartana ila ajalin qariba. Okey, Imam Qalin wajah pertama dia baca dengan qasar, lepas tu wajah pertama dia baca dengan tawassut. Okey, wajah seterusnya Imam Wash dan juga Imam Hamzah. Hamzah seperti biasa baca dengan bimadul mufassil itu dengan 6 harakat. Okey, seterusnya bagi Susi dia ada idgham situ dekat kalimah apa? Kalimah al-qital laula. Wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital laula akhartana ila ajalin qariba. Okey. Tengah seterusnya, qul mata'ud dunya qalil qulun nah kullu sama tah qulun tahqiq dengan semua imam kecuali untuk Abu Am, Hamzah, Kisai dan Khalaf Asyik. Kenapa? Okey. Faham kan? Okey. Qul wash baca seterusnya baca li wash. Wash ada taklil kat situ bersama dengan siapa? Dengan Abu Am. Qul mata'ud dunya qalil. Okey, manakala Hamzah pula ada imalah bersamanya Kisai dan juga Khalaf Asyik. Qul mata'ud dunya qalil. Okey, baik. Satu kalimah kurang ayat seterusnya wal akhiratu khairul liman ittaqa. Qulun bersama Ibn Kasir, Abu Amir, Amir Asin, Ya'qub, Abu Ja'far, di tahkid. Okay. Qalat tadi imalah dekat taqa. Bersama Kisai dan Khalaf Ashir. Wal akhiratu khairul liman ittaqi. Kalau wash, dia ada naqal dan kasar, tapi kasar badal. Dan ada tarkik ra' di situ. Walal akhiratu khairul liman ittaqa. Fathah. Wajah kedua wash. Tawassut badal. Walalakhiratu khairul liman ittaqa. Taqlil. Wajah tiga wash pula. Madul badal. Walalakhiratu khairul liman ittaqa. Okay. Hamzah dia ada sakta. Akhirah tak imalah. Walakhiratu khairul liman ittaqa. Okay. Tunggu ayat seterusnya. Walatuzlamuna fatila. Okay. Pada kalimat ni. Qulun. Dibaca dengan ta bersama Abu Am Ibn Abi wa Asim tetapi wash baca dengan takhlis Islam wala tuslamu nafatila. Okey, seterusnya Ibn Kathir baca dengan ya
Bersamanya Hamzah, Kisai dan Khalaf Ashir. Wala yuzlamuna fatila. Ankilah bagi ayat 78. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Aynama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Kalau membaca dengan iskan min jama' manakala Kisai membaca imalah pada musyayyadah. Walau kuntum fi burujim musyayyadah manakala qalun juga membaca dengan silah min jama' walau kuntum. Ayat seterusnya, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min 'indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min 'indik. Qalun membaca dengan iskan min jama' wa in tusibhum manakala khalaf membaca dengan tanakkubuna hasanatun yaqulu serta sayyi'atun yaqulu. Qalun juga membaca dengan silah min jama' wa in tusibhum. Ayat seterusnya, kullu min 'indillah kullu qura فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Qalun membaca dengan khas mufassil serta tawassul muttasil. Qalun juga membaca dengan tawassul mufassil serta tawassul muttasil. فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Manakala bacaan bagi wajh membaca dengan isba' munfasil, isba' juga pada muttasil. فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Ayat seterusnya, مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Qalun membaca dengan qas mufassil. Qalun juga membaca dengan tawassu mufassil. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Manakala bacaan bagi wajh membaca dengan isba mufassil. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Ayat seterusnya, وما أصابك من سيئة فمن نفسك. قولون membaca dengan خص مفصل. قولون juga membaca dengan توسل مفصل. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Manakala bacaan bagi wajh membaca dengan isba مفصل. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Ayat seterusnya, وأرسلناك للناس رسولا. قولون membaca dengan تحكيك. Manakala bacaan bagi duri Abu Amru membaca imalah. وأرسلناك للناس رسولا. Seterusnya, wa kafa billahi shahida. Qalun membaca dengan tahkid manakala wajh membaca dengan taqlil. Wa kafa billahi, wa kafa billahi shahida. Manakala bacaan bagi Hamzah membaca dengan imalah. Wa kafa billahi shahida.